kami berada di lokasi. Oke, saya berada di jalan lama Beaufort KK. Dibangunkan ini merupakan jalan yang mula-mula sekali dibuat sebelum adanya jalan besar di depan tu. Dan inilah dia, kadang jalan di sini agak mencabar. Kalau mau jalan di sini, mau 4x4 punya kereta ataupun kereta biasa. Tapi kalau kereta biasa, kena hati-hati lah sebab ada dua lubang akan kamu jumpa di sepanjang jalan ini. Mohon izin. Yang berada di jalan jalan lama Kimanis Bengawan, di mana dikatakan jalan ini adalah dahulunya sebagai jalan perhubungan KK Beaufort. Jadi sebenarnya jalan ini daripada bermula di Batu 14 Hulu Kimanis, dan jalan ini sebenarnya menghubungkan ke kawasan Bengawan. Memang keadaan di sini jalan dia gravel dan sedikit mencabar, namun ialah inilah keadaan kawasan sini. Bakario sembilan.
Kampung Wiging Hulu, di mana di sini merupakan satu perkampungan yang berada di jalan lama Kim Manis Bengawan. Dan seperti mana yang anda lihat, ini merupakan kawasan pertanian. Kita ada nampak kelapa sawit dan juga getah, pohon getah, dan juga beberapa kebun buah-buahan juga terdapat di sepanjang jalan. Serta kawasan ini saya kira macam kawasan kayu balak, lori kayu balak, sebab laluan dia pun kita boleh nampak gravel dia, bukannya gravel batu biasa, tapi ada juga daripada batu-batu besar yang di batu sungai. So kita boleh tengok di situ memang kawasan ini memang kawasan pedalaman lah. Dan juga hanya penduduk di sini saja yang tinggal dan lalu, jarang sekali daripada luar melalui jalan ini sebab keadaan jalannya agak mencabar sedikit. Saya harap akan datang, maybe government do something, mungkin kasih aspal kah. So daripada Kim Manis pergi Bengawan ni ada laluan alternatif dia di sebelah hulu, dan ini memudahkan warga setempat daripada apa Bengawan, khasnya kalau dia mau pergi Kim Manis, apa mau pergi lalu jalan Keningau, dia tidak perlu lagi ikut jalan besar, tapi boleh juga lalu di belakang. Cepat lagi kalau di sebelah sini sebab dia tembus di laluan apa jalan Keningau di Batu 14 Kim Manis. I don't want
sekian vlog untuk hari ini. Kita kasih tunjuk jalan lama Ulu Kimanis yang menghubungkan Batu 14 hingga di sebelah apa ni, Sembiling, iaitu kawasan Kuala Pus dan juga Kampung Viking di sebelah Bengawan Estate. Yang untuk vlog hari ini, jika ada apa-apa yang menarik, saya akan kongsikan untuk semua. Okay, bye-bye. Yeah.